Okey, hari ni aku nak tunjuk hak mana ada kata balak, potong balak gunung jerai pasal tu apa kepala ayak turun lepas tu hak pasal baji kilat ni, hak pasal balak gunung jerai. Ni mana nak tunjuk gambar. Okey, ini gunung jerai yang aku ambil pada hari ni 19 hari bulan Ogos 2021. Sebelah apa tengok di sini kawan pun dah mula di puncak gunung ni. So sekarang ni dia fenomena La Nina tau. Dia panggil fenomena La Nina. Fenomena La Nina ni dia membawa kepada banyak perubahan pada angin monsun. So dia akan banyak hujan lah. So, okay, bertengok ni gunung jerai ha. So ini adalah kawasan pokok-pokok yang dah mati. Ini kawasan pokok-pokok yang dah mati. So sebab tu bila dia berlakunya lipahan ayak, kepala ayak tu, so dia akan bawa pokok-pokok yang mati ni turun ke bawah. Okay, so kita tengok kawasan apa ni. Berlaku landslide. So ada berlaku landslide. Apabila berlaku landslide, dia akan membawa pokok-pokok yang ada dekat kawasan tu. So kalau ada pokok balak ke apa ke, dia bawa daripada landslide ni bawa pergi bawah. Okay, baik. Yang hampa duk share gambar apa pasal Google Map tu, dia tu belah sana. Belah sana tu belah tumpah tu. Yang berlaku ni belah sini. Gunung jerai ni besar lah bang, bukan kecil. Haa, tu cerita dia. Yang kali kalau tak tahu pemain tu gunung jerai ni pun tengok. Ni kalau ada pembalakan ni, mana lori nak naik ke mana ni? Naik atas ni. Ha? Tu dah naik ke tu. Naik ke mana ni lori? Ui, pengen senang lah. Ni jalan satu tu lah ni. Kalau berlaku landslide ni pun semua ni, lori balak semua tu main bawah pergi dah. Cerita bak balak. Aduh, pening kepala. Okay, dah syukur-syukur lah dua kongsi yang benar-benar tak betul. Boleh stop lah kot.